program. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada semua. Oh, kita kat sini ada Tuan Adnan pun ada dari QPEX. Oh, selamat datang memang terima kasihlah kerana memberi tumpuan juga kepada program kita malam ni. Alhamdulillah ada hikmah juga di sebalik kita punya lockdown ni mana MShores sentiasa aktif untuk kita mengaktifkan button kita untuk online jadi saya pun tak nak mengambil masa panjang untuk aktiviti-aktiviti program kita malam ni, tapi sebelum tu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semualah kerana masih support program-program MShores dan juga kita mengharapkan kita berdoa bersungguh-sungguh supaya disaster ataupun bencana yang kita alami pada Malaysia akan segera tamat dan juga kita ucap tahniahlah kepada kerajaan dengan adanya lockdown ni sekurang-kurangnya kita boleh lihat disiplin rakyat Malaysia ni disiplin rakyat Malaysia ni lebih ketat lagi lah walaupun mungkinlah ada sedikit sebanyak longgar sana sini, tapi insyaAllah mungkin harap-harap lagi diperketatkan lagi supaya kita boleh melandaikan bencana yang kita alami sekarang. Selain itu saya ingin mengambil kesempatan Abang Zul pun ada di sini, minta maaf saya panggil secara santai Abang Zul secara santai untuk kita mempromosikan program MShores secara online please support MShores punya program. Kita masih aktif macam biasa, cuma kita aktifkan untuk mode latihan secara online dan juga MShores sekarang bergerak aktif untuk melancarkan MShores OSH Award. Cuma sasaran kita pada kali ini untuk mencapai 100% remote audit. Maksudnya kita buat audit secara jarak jauh lah dengan harapan untuk kita lihat OSH sentiasa bergerak secara aktif lagi dan juga aktiviti-aktiviti lain yang mungkin boleh memberi manfaat kepada OSH pada keseluruhannya. Dan saya selaku pihak yang menguruskan operasi MShores saya ingin menjemput kepada sesiapa yang berminat kita di live pun ada 17 orang, di sini pun ada 50 peserta misal kata ada topik-topik yang menarik berkaitan dengan OSH, kami menerima dengan seadanya supaya kita yang penting kita mendapat manfaatlah daripada program-program yang kita jalankan. Sebab program kita selama mana lockdown ini dijalankan adalah program secara percuma. Percuma itu yang penting dia. Sebab kita kalau boleh kita nak share dengan ilmu OSH yang kita ada daripada otai-otai yang ada ni Jadi terima kasih juga kepada semua sekretariat yang bertungkus lumus walaupun bekerja dari rumah diharap Allah saja yang akan membalasnya dari kegiatan yang kita lakukan. Abang Zul dah ready ke untuk saya hand over selepas ni? Ready good. Ready okey. Sebab tapi saya nampak live agak sangkut-sangkut ni. Saya tak tahu, tapi kepada yang join kita punya Zoom, saya rasa pergerakan agak lancar sikitlah. Dan juga dalam chat kita selepas ni saya akan terus hand over kepada Abang Zul kita untuk topik proses safety management kalau ikut apa yang dokumen yang saya ada ni, biografi Encik Zul ni, ya Allah, pengalaman 32 tahun dalam oil and gas industry. Saya belum memayis lagi dah Cik Abang Zul kita dah join jadi dan terlibat dalam safety lama dan juga Abang Zul kita adalah antara individu yang masih maintain dekat dengan pihak MShores walaupun dah tidak lagi menjadi management committee
Jadi tahniah kepada Bang Zul yang sekarang ni agak aktif, memang aktif dalam subkomiti. Jadi topik kita adalah berkaitan dengan proses safety management. Harus diingat proses safety management ini kalau siapa yang belajar dalam safety, dia lebih dekat kepada mana-mana kegiatan atau aktiviti yang terdedah kepada katastrofik ataupun major disaster. Tetapi mungkin ada juga yang tanya-tanya kan, boleh ke kalau proses safety management ni kita link dengan aktiviti yang biasa yang mungkin dari segi risk rating dia rendah? Mungkin di sini Abang Zul kita akan share lah beberapa input yang sesuai untuk kita kongsikan, walaupun dalam jangka masa yang pendek je ni kan, pendek, tapi untuk saya dah ambil masa 5 minit daripada Abang Zul. Jadi topik kita yang Abang Zul akan kongsikan akan ada presentation ataupun perkongsian untuk dalam tempoh dalam 40 minit lah. 40 minit, harap-harap 14 disiplin itu di squeeze dalam 40 minit, yang mana kemudian dalam 20 minit lebih kurang kita akan ada mungkin question soal jawab dan mungkin ada peserta yang akan tanya, mungkin boleh kongsi dalam chat room, mungkin boleh dikongsikan dalam FB live supaya semua dari kita akan dapat manfaatnya. Jadi saya tidak mahu mengambil masa yang panjang. Saya persilakan Abang Zul kita, Encik Zulkarnain Said, untuk teruskanlah untuk acara kita malam ni. Okey, silakan Abang Zul. Okey, terima kasih banyak Cik Daman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke saya punya suara semua? Jelas? Waalaikumsalam. Jelas, terang. Waalaikumsalam. Dengar jelas. Alhamdulillah, banyak yang kawan-kawan kat dalam ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara merdu. Mamu pun ada, Allahu Akbar. Dr. Zainul ada. Hui, nama-nama besar ni semua. Syok juga ni. Okey, jom. Nampak saya dah buka slide, ada nampak Daman? Slide saya ada nampak Daman? Belum lagi Abang Zul. Oh ya, belum Belum lagi. Baru ada nampak folder untuk presentation. Folder untuk presentation. Okey, saya stop sharing dulu. Nampak Zul aja. Nampak Zul je. Nampak. Okay. Nice to see you. Nice to see you. Aduh. Share. Okay, how is it? Ada nampak tak slide saya? Ya, clear. Nampak Okay. Nampak. Alright. Pertama sekali saya minta maaf, saya pakai slide baru-baru ni 31 Mac saya ada buat speech dekat UniKL Mindset. So saya pakai slide ni. Terlupa nak update sikit slide saya ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zulkarnain Muhammad Said, ahli keluarga MSOS. Sebenarnya si Daman yang take over saya ni. Saya dulu position dia yang ambil position saya tu. Jangan marah Abang Zul. Tak marah langsung. Pasal Cik Daman ni dah nampak terbukti dia lebih baik, sangat-sangat baik daripada saya. Dulu masa saya jadi assistant secretary ni, saya masih kerja dengan Shell. So ialah masa tu saya ambil position tu, memang saya mengaku diri saya yang saya tidak perform well. Pasal apa? Saya duduk kerja dengan Shell, lepas tu sibuk pula nak kerja dengan MSOS kan. So kata orang tu memang padan muka lah. Tapi saya tak nak tinggalkan MSOS. Saya sangat suka, yang saya suka sekali yang peneraju sekarang ni adalah sangat-sangat agresif dan bagus sekali. Sebab tu saya tak nak tinggalkan MSOS. So MSOS ni adalah satu badan yang kita sayangi lah sampai ke sekarang. Okey, jom. So process safety management
Saya nak ambil masa 40 minit ni saya duk fikir-fikir kalau saya duk cerita betul-betul pasal proses safety management ni 40 minit memanglah tak cukup kan. Jadi saya pun apa lagi, saya pun fikir apa kata saya memperkenalkan diri saya sebagai orang MSOS dan siapa diri saya. So saya bekerja di Shell sebenarnya selama 34 tahun. 34 tahun saya bekerja di Shell Refinery Port Dickson, 17 tahun di operation, 17 tahun di QHSE. Jadi pada umur saya 55, sweet 55, saya bercadang untuk berhenti kerja. Sesuatu yang agak sukar dan agak critical decision lah. Kata orang tu macam Mahathir lah kan, kalau dah kenyang tu berhentilah kan. Something like that lah kot. Saya meninggalkan saya punya luxury pay, saya meninggalkan saya punya luxury perk, saya meninggalkan saya punya Shell card. This is my card. Saya boleh pergi klinik mana-mana, dekat Kuala Lumpur mana-mana saya boleh pilih, semuanya Shell bayar. But pada satu hari saya rasa saya dah sampai masanya saya nak buat sesuatu benda yang saya suka. Pasal apa? Macam saya cakap lah, kalau saya kerja dengan Shell ni kawan-kawan, kalau you balik, masa kerja dengan Shell, saya balik pukul 6.30, you tahu tak apa wife saya cakap? Wife saya cakap, kata awal balik? So faham je lah, kalau 6.30 dia kata awal balik, so biasanya saya balik dalam pukul 7, maghrib balik. Jadi pada satu hari saya duk fikir, it's time for me to quit lah. It's time for me to quit. I want to do something different. I want to do consultation. I want to do lecturing. I want to meet people. I want to do something that I cannot do during during you working. You cannot do. So I banyak dekat NIOS sebenarnya. I mengajar SHO, I mengajar Triple S, I mengajar BBS, and of course process safety management adalah salah satu saya punya pote lah. Okay, so saya pun bergiat dalam MRTSA. Harjit Singh you all kenal. Harjit Singh adalah saya punya partner juga di MRTSA. So bila saya resign, saya ada banyak masa lah, banyak tempat untuk saya berkecimpung dalam safety. So MRTSA lebih kepada jalan raya, macam mana kita nak promote. Saya masukkan BBS dalam MRTSA, di mana kita nak pastikan attitude yang betul bila kita di jalan raya. And I also aktif dengan Makta mana gas tester, confined space punya activity, saya aktif. Okay, now siapa diri saya, 34 tahun saya bergiat dalam saya dibesarkan di Shell. Saya rasa saya dah banyak banyak dokumen, manual ke apa, dan saya lebih suka pula macam pergi dekat kemanusiaan mana behavior based safety. And di samping itu saya pun bergiat dalam proses safety management. Sebelah kiri itu adalah lebih kepada behavior based safety, sebelah kanan tu lebih kepada proses safety management. Kalong, bagi dia kalong. Right. So ini saja je, saya tak sure, so you all boleh bagi message tak? So, you boleh tengok tak? Ni boleh tak? Seorang dua ke bagi saya, what is your level of process safety management? Kalau 0 ke 2, you tak tahu langsung. 2 hingga 4, heard about it. 4 hingga 6, you practice PCM in your place. 6 hingga 8, you memang expert jugalah. And 9 ke 10 sebenarnya I'm very good. I actually can become trainer lah. So mungkin saya nak tengok dekat chat dekat chat. Okey, cuba ada seorang dua bagi tahu you nombor 2 ke, nombor 3 ke, nombor 10 ke, nombor 12 ke. Okey, 1 2 5 6, doktor 4. Wah, ada 6 8, bagus tu. 1
Kosong pun ada. Wah, 04. Wah, ini betul-betul ikhlas ni. Betul-betul ikhlas. 2, 3, okey 6. Wow, bagus tu 6. Tak ada yang 10 ke yang boleh ganti saya ke? Malas saya nak dengar ke. Wah, EN dia oil and gas. Memanglah 7.5. Patutnya 9.5 tu EN tu. Dia rendah diri sangat tu. Kenapa saya tak dengar suara ya? Tak dengar suara ke? Okey, jom. Sudah, terima kasih. So, okey, inilah saya, proses safety management. Yang saya katakanlah, saya buat modul untuk NIOS level 1 dan level 2. Level 1 ni adalah lebih kepada introduction. Dalam kat Malaysia ni, untuk pengetahuan awak semua, proses safety management kita tak ada kompetensi pun. Melainkan you ambil dekat overseas, ambil yang mahal-mahal, gila-gila punya kan. So far yang ada sekarang ni, saya nak campaign sikit lah dekat NIOS lah. Mungkin MSOS pun boleh adakan nanti kompetensi. Level 1 dia lebih kepada kita akan belajar apa reporting element. Level 2 kita akan ajar kamu macam mana buat HAZOP, buat MOC, buat PSSR, buat maintenance integrity. So and then dia ada periksa. So so far lah kalau siapa-siapa yang berminat jadi engineer kan, you boleh pergi kat NIOS. You ambil proses safety management level 1 dulu, then you boleh ambil proses management level 2, you ada periksa, dan you akan dapat kompetensi tau. Kompetensi ini the only one so far Malaysia ada bagi. Saya yang tahu dekat UTP. Dekat UTP mahalnya. Saya tahu 80,000 untuk ambil master untuk apa tu? Proses safety management. Pasal apa saya tahu? Pasal saya dijemput untuk review diorang punya modul. Yang saya dengar 80,000 lah. Itu memang terror punya lah. Itu memang terror dengan calculation lah, QRA lah, tu semua. So pada saya nak jadi proses safety management ni tak payah pun. Tak payah terror QRA, tak payah terror sangat pun. Janji you dah tahu basic dan you practice, then you boleh dapatkan proses safety management. Okay, so dekat NIOS saya adalah saya ingat you all kenal Tuan Haji Isa. So Tuan Haji Isa yang menjemput saya untuk membuat modul PSM 1 dan PSM 2 dan dah complete dah. Maklumlah pasal COVID punya pasal ni kita tergendala lah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, saya memang biasa buat proses safety management level 1 dekat NIOS ni. NIOS dah memang panggil saya dan mereka biasanya ada seorang doktor daripada UTP, Dr. Zul juga, dia yang pakai baju hijau tu. So biasanya antara dia ataupun saya dipanggil untuk buat proses safety management dekat NIOS. So far saya dah berkecimpung dekat 5-6 tahun lah kot. 5-6 tahun NIOS dah jemput saya dah ada beberapa batch lah. Contohnya macam ni lah. Saya dah ajar dia orang, saya ajar dia orang buat macam mana buat MOC, macam mana buat HAZOP. So semua saya dah apa tu? Dah ada buat training macam ni lah. Saya buat workshop, saya buat interaktif, okay. Dan biasanya saya akan buat workshop bersama mereka. Saya akan buat beberapa sharing, contohnya macam Piper Alpha, contohnya macam BP Texas, contohnya macam insiden-insiden yang berlaku. Contohnya yang terbaru yang dekat Beirut tu kan, natrium hydroxide yang meletup tu, yang hampir satu bandar Beirut lumpuh. Itu pun yang terbarulah. Okay. So okay. Okay, ni sudah. Alright. So sedikit tentang diri saya lagi. Sebelah kiri saya lebih kepada fieldman.
fieldman maknanya saya biasanya dekat field, saya buat lifting, saya buat confined space, saya buat working at height, saya buat kerja chemical, dan sebelah kanan saya lebih pada corporate, di mana saya advise management company untuk lebih kepada HCMS lah. Right. So now this is where I spend my life for 34 years. 34 years I spend my life here. That's why rasanya agak begitu lama lah kot. Sebab tu kata macam pepatah kata Daman tadi, dia pun belum memayis lagi pun saya dah kerja dekat oil and gas ni. So inilah tempat saya di mana saya dibesarkan, and saya bekerja di Shell, juga di Filipina. Saya contribute kepada dia punya turnaround dekat Filipina, Tabangau, dan saya juga ada buat pergi ke Geelong, Australia, tolong dia orang punya turnaround juga, startup and shutdown. And also saya pergi ke South Africa untuk buat kita punya baru punya plant, 1.4 billion, which is a catalyst cracker. Alright, so apa yang saya involve? Saya involve in the contractor management selection. So that's why saya rasa saya quite good in the process safety. Pasal contractor management selection ni ada banyak dia punya proses. Kita dekat Shell ni, kita ada panggil nama dia green banding assessment. Green banding assessment ni maknanya kalau company tu nak berkecimpung dengan kita, mereka tu mestilah audit. Dia sama jugalah macam MSOS audit kan. Kita kena buat audit di mana dia ada 3 color. Satu red, satu lagi yellow, and satu lagi green. So kalau kontraktor ni yang nak join Shell ni, kalau kita audit dia, katakanlah teruknya kan, quality committee pun tak ada, dia punya equipment pun tak ada, dia punya orang pun tak ada, so biasanya tu rate lah. Kalau rate tu biasanya dia tak layak lah jadi kita punya kontraktor. Tapi biasanya yang layaknya adalah jadikan yellow. So yellow ni sama jugalah. Kalau saya nak bandingkan dengan MSOS Award ni, yellow ni lebih kurang macam gold lah. Gold Award kan. So kalau gold award, dia boleh di consider untuk diterima untuk jadi kontraktor kita. Tapi dia kena banyak improvement. Bila ni dapat green banding ni, saya boleh kata macam boleh gold merit ke atas lah. Gold merit ke atas ni memang bagusnya company ni lah. So barulah kita boleh terima. So sebab tu saya biasa ada buat contractor management selection ni yang dipanggil green banding assessment. So project management stage, setting up pre-commissioning plan, logistic plan, setting up greenfield requirement. So saya biasa juga terlibat dengan project management ni, whereby company perlukan untuk buat logistic plan, setting up, kat mana nak letak dia punya furnace, kat mana nak letak dia punya boiler, kat mana nak letak dia punya area classification. So benda-benda macam ni pun saya terlibat. Saya pun terlibat dalam provide HSE management system kepada management and lead HAM study and HAZOP and HAZIP. HAZIP ni is hazard identification, whereby kalau satu-satu projek tu kalau kita nak buat baru, kita kena buat HAZIP. HAZIP ni katakan ada tak kalau tempat tu ada kelapa sawit ke, tempat tu ada paya ke, tempat tu ada kampung ke. So kita kena tahu yang apakah impact yang boleh terkesan kepada kalau kita nak buat projek baru. So saya ada terlibatlah dalam HAZIP ni. HAZOP nanti kita akan belajar lebih sikit. HAZOP ni lebih kepada operational maknanya
you dekat plant, dekat pump, dekat vessel, column, dia biasanya pakai guide word. Guide word maknanya kalau tak ada flow, apa akan berlaku? Kalau ada pressure, apa akan berlaku? Kalau relief valve dia satu, cukup ke tak cukup? So macam itulah. Ham study ni lebih kurang sebenarnya macam high rack lah. Lebih kurang macam high rack. Tapi Shell ni dia ada lebih sikit lah. Lebih sikit daripada high rack. Okey, QRA memanglah. Kalau dalam proses safety management ni, QRA ni tak lari lah. QRA ni katakanlah, saya bagi contoh lah QRA ni. QRA ni macam ada fire lah Ada fire api berapa tinggi api tu. Berapa diameter api tu. Berapa flash point api tu. Berapa dia punya boiling point. Berapa dia punya flash point. So lepas tu kita boleh calculate bila ada api tu kena dekat pipeline tu, kita biasanya nak kena tahu yang pipeline tu boleh digunakan lagi ke tidak. So this another QRA. So QRA ni biasanya pakai modeling. Cik Asyad ada tak hari ni? Cik Asyad ni pun di antara yang terkenal boleh buat QRA ni. Cik Asyad. Oh, Cik Asyad. Cik Asyad tak ada ke? Tak ada Cik Asyad tak datang kata nak datang. Okey, tak apa. QRA ni dia ada banyak information dia. So biasanya pakai modeling. Saya pernah buat manual. Manual maknanya saya ada dia punya data dia tu. Data-data dia, ada formula dia. Saya kalikan macam tu. Oh, dapat. Dapat berapa dia punya bahang api tu yang kena kepada pipeline tu. Berapa lama pipeline tu boleh digunakan lagi. 2 tahun, 3 tahun. Termasuklah dia punya fitting, dia punya result dia. CMOC ni adalah simultaneous operation. CMOC ni simultaneous operation whereby kalau dalam plant kamu kena tahu yang sama ada kerja-kerja CMOC ni boleh dibenarkan ke tidak. Contohnya saya bagi contohlah dalam kerja-kerja dalam refinery semua nak cepat, semua nak cepat. Jadi kamu kena tahu permit to work itu adalah begitu penting masa ni lah. So kamu boleh tak bagi orang yang kat atas tu kerja welding, orang yang kat bawah tu kerja housekeeping contohnya lah. Boleh ke tak boleh? So itu dinamakan CMOC. So CMOC ni dia ada jadual dia atau table dia. Kalau dalam confined space, kalau you ada buat lifting katakan dekat luar, boleh tak lifting tu lalu dekat you punya confined space tu? Itu dia CMOC lah contohnya. Dan MOPO exercise ni dia berkenaan dengan maintenance juga, maintenance. Macam mana kita boleh adakan sama ada boleh jalankan MOPO ke tidak. Okey, bowtie analysis, causal learning, accident investigation. Wow, this is my favorite kawan-kawan. Causal learning, accident investigation is my favorite. Kalau dulu masa saya kerja dengan Shell, saya duk sibuk buat Swiss cheese, bowtie analysis. Kita punya Cik Khalil kita sangat expert dalam bowtie analysis. Tapi sekarang ni saya dah tak berapa gemar sangat bowtie ni. Pasal pada saya ada kekangan. Saya kalau boleh, kalau orang peserta-peserta MSOS ni kalau nak jemput saya untuk buat causal learning accident investigation, saya berminat. Pasal apa? Saya pernah mengajar ni dekat satu company yang engage saya. Company ni adalah accident dia agak serius lah. So saya dapatlah kontrak dengan mereka. And mereka menyuruh saya termasuk untuk buat accident investigation. So diorang kata DOS nakkan root cause analysis type lah. Dia tak nak yang cekai-cekai punya atau 5Y ke
Dia tak nak yang simple-simple punya. Dia nak at least root cause analysis. So saya suggest kat company ni, company ni saya tak boleh beritahu lah. Company A lah katakan. Company A menjemput saya suggest kat dia, apa kata kita buat causal learning, accident investigation, cause and effect diagram. So surprisingly, saya bagi crash course kat dia orang. Pasal apa? Bila saya, pasal apa? Causal learning ni, bila kita nak buat, kita perlukan feedback dan teamwork. Buat causal learning ni, dia tak boleh buat seorang. Jadi, apa saya buat? Saya buat crash course kat dia orang. Saya nak share dengan awak, apa masuk crash course? Crash course patut-patut saya ditrain oleh Shell The Hague, Holland selama 5 hari. 5 hari berturut-turut. Tapi saya mengajar dekat dia orang ni setengah hari saja. Setengah hari saja. Of course lah, bila saya memberi bantuan, dia orang suka sangat, dia orang cepat faham. Untuk pengetahuan tuan-tuan, causal learning ni macam bangau-bangau. Sebab tu bangau-bangau, all effect have the causes. All effect got the causes. That means kalau ada sesuatu kebakaran, dia mesti ada causes dia. Causes dia. Kalau ada kebakaran dan kematian, macam mana ada orang mati? Ada orang mati, mesti ada orang dekat situ. Dan apa dia buat? Apa dia buat? Saya bagi contoh senang je. Saya bagi contoh macam, apa kata hujan, Dr. Zainul terkena hujan. Dr. Zainul hujan basah kena baju dia. Okey, apa yang buatkan Dr. Zainul boleh basah? Pertama sekali, dia mesti hujan lah. Hujan. Nombor 2, Dr. Zainul tak boleh ada dalam bilik. Dia mesti ada dekat luar. Betul tak? Aktiviti. So, satu hujan, satu Dr. Zainul mesti ada dekat luar. Bila dia dekat luar, apa dia buat? Dia mesti ada aktiviti dia. So, benda, aktiviti, dan apa dia? Hujan dia. So, sangat interesting. Saya suka kalau saya nak ajar accident investigation, causal learning, cause and effect. Okay. Okay. Startup LRCC plan worth 1.4 billion in 1999 and 880 billion hijau project. So this is my legacy lah. Saya startup plan. Design, DCS. Bila proses safety ni, sebab tu dalam recent incident kan, saya terpikat lah. Nak Dr. Zainul ni yang paling agresif sekali komen bab LRT ni kan. Dia selalu juga kacau saya sebenarnya dia tu. Dia kacau saya, dia telefon saya. Saya tengah makan tak senang duduk. LRT yang berbaru ni, saya pun iyalah, ada orang kata tak boleh komen, tunggu accident investigation. Tapi al-maklum lah kalau kita tunggu accident investigation, wallahu a'lam lah kita akan dapat ke tidak. Tapi apa salahnya kita komen 1-2, satu komen 1-2. So komen yang saya pertama sekali, kalau cerita pasal proses safety management ni, bila kita ada sesuatu mesin yang bergerak, pastinya kita mesti ada safeguarding. Nanti saya tak tahulah, saya sempat pergi ke seal 1, seal 2, seal 3, seal 4. Seal 1 maknanya safety integrity level. Safety integrity level 1, safety integrity level 2, safety integrity level 3 dan safety integrity level 4. So sebenarnya bila kita buat HAZOP nanti, kita akan fikirkan LRT ni dia punya likelihood and severity dia tinggi tak? Adakah ada 3 orang mati atau multiple mati? So dengan itu kita boleh decide kita nak pakai seal 1 ke, seal 2 ke, seal 3 ke, seal 4. Of course lah, seal 4 ni yang paling bagus lah. So saya wondering, kenapa LRT ni boleh bertembung?
walaupun satu on manual, satu on auto, kan? Saya membayangkan takkanlah tak ada sensor, kan? Bila dia approaching satu lagi LRT, takkanlah tak ada sensor yang mengatakan yang depan tu ada objek. Takkanlah tiba-tiba dia tiba-tiba dia berhenti. Memanglah kalau tiba-tiba dia berhenti, memanglah terpelanting semua orang. So saya wondering lah, mungkin saya sebagai seorang yang laymannya, understanding yang simple ya. Biasanya kalau tempat saya lah, safeguarding ni mesti kalau nak run boiler, nak run furnace, nak run reactor, nak run the pump ataupun generator, you must have safeguarding that actually protect the machine, yeah. And kalau you tak test benda ni, then by right you should not use the LRT, or you should not use. By right, you do not confirm benda tu working ke tak working. By right, you tak boleh. You tak boleh operate benda ni without testing the safeguarding. Yeah. So itu yang saya fikirlah. So design DSS using HFE. HFE ni sekejap lagi saya rasa you all tahu tak ada satu insiden dekat Perak. Insiden dekat Perak, lori sampah. Seorang yang duduk di belakang mati tersangkut kepala dia. Saya pun bila tengok insiden tu kawan-kawan, saya terus teringat kepada HFE, Human Factor Engineering. Kesian kalau you all nak tahu, berlaku di Perak, dia tersangkut kayu. Bila dia tolak dengan tangan kanan, tangan kiri dia terlanggar switch dia. Ada tiga switch. Bila kejadian tu? Kejadian tu dalam tak silap sebulan lebih lah. You Google dekat dalam DOS, you tengok DOS Perak ada keluarkan. DOS Perak. Betul. Bulan lepas atau sebelum ni lah. Sebelum lockdown. So sangat menyedihkan tukang pungut sampah ni. Pada saya dah biasa dengan DCS ni. DCS punya design. Mana-mana nak trip kan, dia punya cover. Dia tak boleh terdedah macam tu juga. Macam switch ni kan, dia pegang kat tangan kanan dan tangan kiri dia terlanggar switch ni dan dia tersepit kepala dia. Jadi pada saya HFE ni, Human Factor Engineering, kena fikirkan kalau nak design tu pastikan ada cover ke supaya dia tak terhantuk atau terkena. So itulah yang saya sedih bab design ni. Fire and gas safeguarding saya pun ada terlibat banyak. Lead agency in inilah saya punya favorite lah kawan-kawan. Saya punya favorite adalah consecutive years of major turnaround shutdown. Kat sinilah saya selalu mengajar SHO, saya cakap dengan dia orang, kalau you nak belajar masa turnaround. Tengok turnaround macam mana dia orang buka heat exchanger, macam mana dia orang buka furnace, macam mana dia buka register, macam mana dia buka heat exchanger, dan macam-macam lagi lah. So 2005, 2008, 2011, 2015, sangat penat kerja ni. 30 hari daripada pagi sampai ke malam. Pastikan dia orang sembahyang. Ada jugalah yang busy sangat tu, tertinggal jugalah tu kan. Okay, so lead and become advisor for massive ERT. Ini pun saya punya favorite lah. Saya ada buat ERT. Kalau saya nak bercerita pasal ERT, saya ada banyak pengalaman lah tentang ERT. Apply PSM day-to-day activities such as PSI, PHA, operating procedure, MOC, PSSR, maintenance integrity and other 14 element. Okay, ini nak cakap dengan Daman ni, Daman. Dulu zaman-zaman saya muda-muda dulu, saya tukang buat seminar, Daman. Saya in charge buat ni. Saya tak minat seminar, saya minat seminar je.
Masa tu Johari Basri lah. Okey, so saya ada buat dekat Kuantan. Saya ada buat Kuantan dekat proses safety management. Alhamdulillah lah ramai masa tu. MSOS yang buat ni, MSOS ni Mamu masa ni ada. Mamu yang organize ni kot. So adalah cikgu-cikgu datang, budak-budak awam mesti datang. Bagus semua, suka belajar proses safety management ni. Right? And okay, saya pun ada buat dekat kelas. Saya buat dekat untuk FGV nak proses safety management dia pun nak. So saya ada buat untuk FGV dekat kelas MSOS. Ni tak nak lah, tak payahlah. Okay, ice breaking tak payah. Okey, jom. Mari kita bagi detail sikit lagi. Alamak. Lagi 5 minit Abang Zul. Ya betul. Ya betul. Okey, sekejap. Okey, macam tu lagi 5 minit 5 minit macam tu. Okey, I tell you what. I terus pergi 14. Proses safety element ni, dia personal safety biasanya ada kena-mena dengan manusia lah, and maknanya control, place and heavy emphasis tentang PPE, itu personal safety lah. Okay, how about this one? Cuba kita tengok sekejap. Ini adalah contoh personal safety. Inilah yang saya kata simok lah, kerja yang boleh dibuat simultaneous lah. Seorang naik panjat, looking at height, seorang buat lifting, so benda-benda macam inilah yang kita tadi saya kata simok dengan mopo. Ini memang biasa berlaku during turnaround lah. Semua nak buat, masing-masing nak buat. Okay, so inilah kesan dia. Proses safety pula. Cuba kita tengok proses safety management pula. Incident process safety management. Tadi personal safety, yang ni adalah proses safety management. So, terbang orang tu. So, bila proses safety, yang paling penting sekali adalah PSI. Process Safety Information. Sesuatu company, terutama sekali yang ada kena-mena dengan SIMA, you mesti tahu PSI, Process Safety Information. You mesti tahu apa musuh yang tak boleh kena kepada catalyst kamu, design kamu, kan? So kalau kamu tak tahu macam mana nak operate, beginilah akan menjadinya. So now, apa dia proses safety? Proses safety is senang je saya nak beritahu, is keeping it in the pipe. Keeping it in the pipe. Sesuatu benda yang you dah design, intended, memang patutnya taruh dalam intended design, dia tak boleh keluar. So dealing with release, kalau dia keluar, then you dah kata loss of primary containment. So proses safety, ayat yang paling senang sekali nak tahu adalah keeping it in the pipe. So loss of primary containment ni patut dia design dalam pipeline tapi dia terkeluar. That is loss of primary. Okey, sekarang Piramli cakap kalau nak jadi mungkin kadang-kadang atau jarang-jarang. Kalau proses safety ni, bila ada ke you dengar Petronas ke Shell ke, setiap bulan ada terbakar, ada letupan. So biasanya jarang-jarang lah, kadang-kadang lah. Piramli cakap lah. Tapi kalau dekat construction tu kawan, kalau construction, you biasa dengar lah. Ada orang jatuh, ada orang tersepit, ada orang kena mesin. Tapi dia impact dia kecil je. Mungkin seorang dia yang luka.
Tapi kalau proses safety walaupun kadang-kadang, tapi dia punya impact dia is very high. Dia akan jadi macam ni. SMDS bin dulu pernah jadi begini sampai diorang kena hantar tempat saya lah jadi shipu diorang. Pasal apa diorang tak boleh operate, diorang dah disaster macam ni, diorang ambil masa 2 tahun untuk build up balik dia punya plant. Okey. Proses safety dia saya suka bagi macam perumpamaan macam the lion and the tiger. The lion ni hunt in the group. It is often visible, common in its own environment. It is a killer, can never be fully tamed, can never be left unattended, need constant vigilance. So maknanya lion ni kita boleh nampak. Kita boleh nampak. You tengok geographic punya siaran pun you boleh nampak dia berjalan berkumpul. Tapi the tiger ni kita bandingkan dia macam proses safety dia tak nampak. Tiba-tiba dia menjelma dari atas pokok ke apa, dia terkam orang. So maknanya the tiger ni lebih kita boleh kaitkan dengan corrosion, dengan thickness, benda yang kita tak nampak. So that is process safety management. And selalunya proses safety ni kita biasanya bandingkan dengan number of LOPC dan personal safety day away from work, MC lah, itu dia personal safety. Tapi kalau proses safety, number of LOPC dan equipment that is past due inspection. So itu yang kita biasanya beri. And biasanya proses safety ni kita cakap pasal mechanical integrity, facility siting, functional safety, emergency response, risk assessment, management of change, personal safety cakap pasal work schedule, PPE, total recordable, orang cedera, fall prevention. So Abang Zul boleh lagi 3 minit sebab kita mungkin akan ada Q&A. Okey. Cuma saya nak beralih, nak terus ke satu lagi saya nak highlight juga, terutama sekali dekat MSOS ni. Sebenarnya proses safety management ni standard kita tak ada kat Malaysia ni. Siapa yang ahli-ahli yang ni Lala ke bagus kalau suggestkan buat sendiri kita punya proses safety management punya standard. Kita pakai CFR 29.211 daripada US. So yang paling dekat sekali yang kita boleh samakan dengan proses safety adalah CIMA. CIMA ni yang paling dekat sekali lah. So PSM standard ni dekat Malaysia kita tak ada. So CIMA lah yang paling dekat yang kita boleh gunakan untuk control of industrial major accident hazard ni. And itu saya nak, dan last kali saya ingat saya nak cover yang 14 element. Saya punya slide ni cuma 200 lebih je, tak banyak. So saya memang tahu lah, memang saya tak boleh habiskan ke. Tapi saya rasa saya last kali saya nak cover yang 14 element tu . So saya akan cover banyak insiden. So pool fire, kalau boleh memang banyak sangat lah saya nak share. So now last kali since Daman dah warning saya nak kongsi the 14 element. Okay, this is my last slide, Daman, my last slide. Okay, dalam curve untuk kita nak reducekan accident ni, kita have to improve the curve sampai ada satu masa kita dah sampai ke plateau. So dia tak turun-turun lagi. So proses safety ni adalah satu benda yang in tandem lah pada saya. Banyak company, in fact Petronas yang start dulu proses safety management ni,
probably 15 tahun yang lepas. Shell ada lambat sikit buat 10 tahun yang lepas, di mana dia ada sendiri punya department. Dulu tak ada department pun. Dulu saya kau tim lah semua. Saya lah process safety, saya lah personal safety. Tapi sekarang ni diorang dah split dah. Okey, kawan-kawan. Pertama sekali seperti yang saya katakan, process safety management ni tidak ada standard dekat Malaysia. Kita gunakan US standard. And then kita gunakan 14 elemen. So elemen yang pertama sekali adalah process safety information, di mana kita kena pastikan kita tahu kalau kita buat produk ammonium nitrate tu apa yang ammonium nitrate dia boleh buat, apa yang dia boleh harm kita, kan, caustic, HCl, macam-macam lah. Kita kena tahu process safety information, and then kena beritahu kepada employee participation. So bila kita beroperasi nak yang ada kena-mengena dengan SEMA regulation ni, company yang ada kena-mengena dengan SEMA regulation, dia mesti pastikan employee dia participate termasuklah participate dalam training, participate dalam memastikan tempat dia betul dijagai. Then after that, plan yang kita adakan ni, kita kena buat HAZOP. HAZOP ni maknanya seperti saya katakanlah, hazard operability. Dia pakai guideline, guide word. Kalau tak ada flow, apa berlaku? Kalau tak ada pressure atau ada pressure, kalau ada low level, high pressure, low pressure, itu semua kita kena study dan kita kena fikirkan nanti punya safeguarding. Itu yang saya katakan, yang seal 1, seal 2, seal 3 itu kita kena decide. Right. So lepas tu kita mesti ada SOP. SOP maknanya kita kena follow. Kalau ada confined space, kita kena ada SOP. Kalau ada working at height, kita kena ada SOP. Then hot work permit, yang antara tempat yang paling senang untuk accident happen. Kita punya EPF dulu dekat PJ, saya percaya adalah ada kena-mengena dengan hot work. Kita punya bitumen dekat Kuantan tu ada 2 tangki terbakar, bitumen tank pun ada kena-mengena dengan hot work dan macam-macam lagi lah. Sekarang mechanical integrity ni paling besar kawan, paling besar. Saya ada nak cerita pasal mechanical integrity ni banyak. Cerita pasal UTTG, cerita pasal X-ray, pasal thickness, pasal pitting, macam-macam. So that is mechanical integrity. And another one, contractor. Yeah, 30 saat. Okay. Contractor safety management, yang saya katakan lah, kita kena pilih contractor safety management yang bagus dan dia mesti compatible pada apa yang kita nak. Kita nak dia kekalkan sama dengan kita punya standard. Then after that, training, MOC training, PSI punya training, semua kena tahu apa dia chemical tu, that is the training. Then MOC, kalau you tukar apa-apa, macam MSOS, buat masa ni lah, MSOS ada MOC je dalam proses safety management. Saya ada tegur Al-Azman ataupun minta Al-Azman sekurang-kurangnya tambah sikit lah proses safety. Tapi Al-Azman kata tak sempat lah. Lain kali lah, tahun depan lah kot, kena tambah sikit lah selain daripada MOC. Mungkin contractor selection pun kena boleh masukkan. Dan PSSR ni macam mana nak start up? Macam mana nak start up dengan baik, dengan pastikan dengan structure way. And emergency response plan, kita mesti ada. Investigation, seperti yang saya kata, coastal learning tadi. Dan compliant audit, which is MSOS selalu buat, compliant audit. Dan trade secret ni maknanya benda-benda yang ingredient yang mungkin ada company tu je yang tahu. Unless DOS minta, then dia orang kena bagi. So dengan itu, cukuplah sekadar ni. Nanti Daman marah saya. Saya bagi warning je. Santai-santai je kita. Sebab tu saya jadi moderator hari ni, saya tak nak bagi stres-stres.
Kita pun feeling kita dah stres kan. Jadi kita buat santai je lah. Tapi yalah, bila saya dengar ceramah Cik Abang Zul kita kan, rasa saya macam duduk planet lain lah. Penuh dengan term-term yang saya sangat jarang. Kalau macam ham, Hazop, Hazib ni biasalah, QRA pun biasalah. Tapi dengan Simop, dengan Mopo, terlopong saya. Itulah. Sebab saya punya mazhab banyak kepada management system, which is more on occupational safety. Bila melibatkan proses safety, ada juga pertanyaan, boleh ke apply untuk bidang-bidang lain, contohnya lah pertanian lah, peladangan. Macam saya banyak background kepada peladangan, kelapa sawit. Boleh ke PSM ni masuk ke sektor peladangan je? Boleh bagi pandangan Abang Zul kita? Boleh Daman, boleh. Pasal apa? Saya baru ni saya dapat job dengan oil pump. Oil pump ni dia ada bab tu dia dalam PSI lah, Process Safety Information. So ada yang kat oil pump ni ada benda yang bahaya. Contohnya saya bagi contoh lah, mungkin Daman familiar dekat oil pump ni, dia mesti ada wastewater kan? Yap. Wastewater ni rupanya wastewater ni dalam dia tu ada gas tau. Methane, ada gas methane. Tahu tak apa. So dia boleh meletup tau. Boleh meletup. So jangan underestimate yang actually boleh juga terpulanglah. Dia mungkin tak payah full of 14 element, tapi 1-2 element tu mungkin boleh berkenaan. Yap, saya setuju. Mungkin banyak perkara yang melibatkan proses safety, kita boleh, orang cakap ikut tomat ninah lah. Kita step by step, kita try untuk adapt dengan industri-industri yang mungkin, minta maaf kalau saya kata, dari safety culture dia belum sampai ke tahap seperti oil and gas. Sebab kita dari segi occupational safety and health pun masih dalam proses pembelajaran untuk setengah sektor. Yalah, saya pun ada kawan-kawan yang terlibat dalam oil and gas, bila join team safety ataupun sustainability team dalam plantation, kepala jam. Tak sampai 1 tahun resign. Sebab apa? Culture. Mungkin dari segi culture juga kita perlu belajar lah. Dan kalau kita tengok dalam chatting room, termasuk dalam FB, ramai yang jatuh cinta dengan Abang Zul ni. Dari segi feedback, kami nak part 2, second session, buat session 3 atau 4 jam. Sebab ini adalah free session. Mungkin orang cakap ini sebagai Ajinomoto saja. Mungkin ada sesi-sesi lain yang kita akan cuba arrangekan ya. Sebab dari segi masa memang ada kekangan masa lah. Sementara kita malam ni pun malam Jumaat, lepas ni kita nak buat bacaan Yasin pula kan. Jadi itulah. Ada yang lain-lain nak bagi soalan ke? Mungkin ada apa-apa soalan daripada kita punya audiens, mungkin dari Facebook Live ataupun Zoom. Satu soalan lagi lah boleh Boleh. Boleh ke nak 2 soalan ke? Sila. Boleh. Saya nak tanya soalan boleh? Boleh bagi tahu siapa Okey, saya Ahmad Zudi. Oh Zul. Sila. Sekarang ni saya tengah ambil master proses safety lah. Cuma saya bila saya belajar proses safety yang kita belajar, biasa kita guna US punya standard lah. Jadi kita cuba nak relate dengan Malaysia punya legal. Kalau ikutkan memang macam Encik Zul cakap tadi lah, SIMAH lah yang paling dekat. Kalau ikutkan SIMAH tu dah cukup ke belum? Kalau untuk proses safety dalam Malaysia lah, saya nak minta Tuan Zul. Zudi ambil master kat mana Zudi? UPM. Oh UPM. Wah, doktor ni ke? Doktor Rafi ke? Dr. Hamdan ada, Dr. Dayang Rodiah ada. Okey. Zudi, kalau you tanya saya pendapat saya, tak cukup Rudy. Tak cukup. Pasal apa? Dia ada sedikit kelainan dia. Pasal apa? Bila kita cakap pasal SIMAH, kita cakap pasal offsite dengan onsite punya emergency response,
kita lebih kepada PSI pun ada juga proses safety. Tapi SIMA dia tak ada cakap sangat pasal maintenance integrity. So pada saya yang big chunk dekat dalam proses safety management ni adalah maintenance integrity. Maintenance integrity ni macam mana you nak pasang valve, macam mana you nak ketatkan bolt and nut, macam mana you nak tengok thickness of the pipeline, macam mana you nak tengok fitting of the pipeline. So benda-benda ni semua tak berapa clear dekat SIMA. So what I'm trying to say, SIMA ni masih lagi ada dia punya kekurangan kalau dalam proses safety management. Yep. Ada juga soalan ni daripada Lala ni. Boleh ke kita integratekan antara proses safety dalam high-rec? Okey, proses safety dalam high-rec. High-rec, Lala, high-rec tu high-rec. Macam ni. Sorry ya. Ya. Maksud saya macam ni, kita selalu identify emergency situation macam kebakaran. Tetapi banyak orang tak perasan akan ada potensi secondary emergency. Contoh Blair. Blair only happen because of fire and the boiling of flammable vapor, ingat tak? So banyak insiden, especially for those yang tak familiar dengan proses safety and LOPC. Because orang yang biasa dengan LOPC, dia akan always consider conditional likelihood of an emergency create another emergency. Because LOPC, the concern is always LOPC. Blair is an example of LOPC lah kan, loss of primary containment. Itu yang banyak kilang. Kadang-kadang kalau dia tak perasan, dia tak faham, dia tak cukup PSI, process safety punya information, the hazard, kan, benda-benda macam tu, they may forget the secondary incident. Because masa PKP last year, ada satu kilang dekat Sungai Buloh meletup dan total loss. Because of Blair. Banyak orang tak tahu because Blair is not really something yang banyak orang familiar with, kan. Betul, saya tak tahu ni Blair ni. Blair membebel kita tahu kan. But this is the thing lah yang saya nak tanya, dan saya rasa sekiranya ada risk of catastrophic event, to integrate certain element macam yang Cik Zul cakap tu, I rasa I tak biasa buat lah, tapi I wonder whether there is a way to integrate process safety punya thinking, especially in emergency situation, because kita kadang-kadang lupa that secondary thing, which is PSM selalunya they address all that because they could consider satu event, satu hazard atau satu event boleh jadi multiple consequence, kan. So itu je soalan saya sebenarnya. Itu pada macam mana itu nak pada buat? saya, Lala, itu pada saya kita yang paling penting sekali nombor satu adalah PSI, Process Safety Information. Bila kita tahu PSI, kita boleh relate how worse that it can happen, and kita dah tahu dia punya karakteristik dia. So bila kita dah tahu PSI, daripada situ kita boleh relatekan sama ada what worst case scenario can happen. Can this product can become Blair, Blair ni biasanya berlaku dekat LPG ataupun gases dia. Contohnya kalau you ada satu produk, mungkin powder ke apa, kan, so you mungkin tak terfikir pun dia ada Blair. So I think it's good lah Lala highlight on that. Kalau you dah advance, dah bagus, pada saya itulah PSI tu yang paling penting lah. Once you dah tahu apa di PSI tu, then you can escalate actually what could happen, and then boleh masukkan dalam high-rec. Okay. Nampak saya banyak belajar bahasa malam ni, dengan labelnya, dengan dosonya. Okay. Bukan label. Tak apa. Macam saya bagi tahu lah santai malam ni. Sebab orang cakap bila kita belajar sesuatu yang berbentuk teknikal, kita ambil dia secara santai, senang nak masuk. Ini saya punya style belajar lah. Jadi kalau ikut, kita dapat respon yang sangat positif sebenarnya daripada viewer. Dari FB Live kita ada 58, tadi boleh sampai
peak kepada 64 atau 65 dan kita Alhamdulillah. punya partisipan yang dalam Zoom ni pun tadi dah lebih 90. Sekarang dah kurang, mungkin dah masuk tidur kot. Wow. Jadi sangat positif. Terima kasih kepada Abang Zul kita jadi mungkin sekretariat boleh take note lah, in case lah kalau ada plan, ada program untuk engage dengan Abang Zul kita, Encik Zul Karnai Said kita untuk mana-mana program selanjutnya lah. Sebab bagi saya itu sesuatu yang bagus bila mana dapat respon yang positif daripada audien. Sebab saya tadi cukup risau. Sebelum pukul 9 hanya 5 orang je. Saya dah Allah saya jadi moderator tapi tak ramai orang. Speaker pun belum masuk waktu tu. Jadi bila speaker dah masuk, ramai dah join dan naik dia punya viewer, saya rasa itu sesuatu yang positif lah. Mungkin sekretariat boleh mengambil ia sebagai suatu perkara yang positif kalau kita mungkin boleh arrange satu lagi 2-3 sesi untuk lanjutan daripada program kita. Sebab program malam ni apa yang saya kata sebut tadilah Ajinomoto penyedap jadi mungkin ada lagi program-program berbentuk teknikal yang kita boleh involvekan Abang Zul kita lah. Saya juga nak ambil kesempatan sebab musim PKP ni dari segi aktiviti MCHOS masih berjalan seperti biasa. Kita pun masih lagi engage dengan organisasi luar. Macam contohnya Tuan Haji Adnan kita pun ada online kita ada dalam kita punya ada. Ya, Haji Adnan Tadi Tuan Fadli pun ada dari QPEX. Jadi kita terima kasih atas sokongan. Terima kasih. Dan kepada yang lain terutama yang baru-baru yang baru join MCHOS punya program, boleh juga kalau misal kata ada kelapangan boleh rujuk kepada MCHOS punya website di mana di situ kami ada beberapa schedule banyak schedule berkaitan dengan program-program yang saya rasa bermanfaat untuk OSH kita. Macam topik hari ini lebih besar daripada occupational safety sebab macam saya punya background lebih kepada occupational safety, dan juga mungkin boleh merujuk kepada komen daripada sekarang ni Wahidah ada post komen aktiviti-aktiviti yang kita ada, so please support kami punya program supaya kita meriahkan OSH kita sebagai satu budaya kerja yang kita ambilkan sebagai culture lah. Sebab kalau menurut saya lah dari segi secara personally tidak banyak industri kecuali industri yang betul-betul ketat dari segi pengurusan OSH. Ada industri-industri lain yang agak longgar lah. Jadi apa yang penting kita belajar sesuatu daripada program malam ni supaya kita ambil dia sebagai pengajaran. Di samping kita sekarang tengah lockdown kan, ada juga ilmu yang kita dapat malam ni. Jadi saya rasa tidak ada apa-apa lagi yang saya ingin kongsikan sebab saya rasa minta maaf lah saya mengambil masa lebih daripada siang sepatutnya. Dato' Aziz pun ada sini Dato' Aziz baru muncul di layar kita. Terima kasih kerana join program MCHOS malam ni secara percuma dibawakan. Mungkin selagi lama lockdown kita akan ada program setiap malam. Kalau boleh kita setiap malam ada program-program pengisian. Pihak sekretariat pun dah kongsikan jadi mungkin selepas hari ke-14 nanti, 14 Jun nanti, kita akan ada lagi program-program lain, topik yang lain, topik yang bermanfaat untuk kita. Jadi sekretariat ada apa-apa yang nak dikongsikan ke sebelum kita habiskan waktu kita hari ini? Tak ada Cik Fazri? Kita mungkin boleh share untuk program esok, Cik Rahman? Program esok. Program esok kita bersama Puan Nurwani Puan Nurwani Ahmad. Ni salah seorang daripada mantan mantan MCM. Kami punya ahli jawatan kuasa yang sangat aktif. Terutamanya melibatkan aktiviti-aktiviti volunteerism Puan Nurwani Ahmad
walaupun tidak lagi bersama kami sebagai ahli jawatan kuasa, tapi beliau masih lagi aktif untuk menyumbang sesuatu kepada MSHOS lah. Esok kita akan berkongsi satu lagi isu yang kita boleh katakan berkaitan dengan pandemik yang kita hadapi sekarang, iaitu bagaimana isu-isu employment yang boleh memberi impak kepada situasi kerja kita lah. Jadi dan saya rasakan pun 1 jam pun tak cukup 1 jam pun tak cukup, sama juga dengan topik yang dibincangkan oleh Abang Zul kita Jadi selepas itu mungkin kita ada Siti Hamimah Ismail berkaitan dengan ini berkaitan dengan occupational health punya matter. Jadi terutama golongan-golongan muda yang ingin berjinak-jinak dalam safety and health mungkin boleh ambil kesempatan lah topik secara percuma walaupun 1 jam tapi ia bermanfaat. Mungkin dan hari-hari seterusnya kita boleh rujuk kepada MSHOS punya FB. Maknanya boleh cek. Kita akan ada bersama Encik Zanuddin Kisman kita, BP kita Jadi antara aktiviti-aktiviti untuk kita memeriahkan program lockdown kita lah supaya kita tidak bosan kita asyik tengok muka family kita je, apa kata kita bersosial di sosial punya program lah melalui online. Saya rasa itu saja daripada saya. Saya minta maaf kalau sekiranya ada tutur bahasa kata yang tidak menyenangkan. Maklumlah, saya pun tak ada skrip untuk dibicarakan dan terima kasih kembali kepada Encik Zulkarnain mak saya kita. Semoga apa yang dikongsikan kepada kita akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai salah satu daripada sumbangan ilmu daripada beliau. Itu saja daripada saya. Kita akan berjumpa lagi di lain siaran. Esok saya tak tahu siapa yang akan jadi moderator. InsyaAllah kita akan kembali bersiaran pada pukul 9 esok pada masa yang sama. Okey, terima kasih daripada saya. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.